Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-19 dalam ayat dan hikmah surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai bahan ulang kaji dan rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Dan ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-46 dari surah An-Nur. Dan seperti biasa dalam majlis ilmu ini, ianya terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan sama ada berkaitan dengan ayat yang insya-Allah kita akan kupas atau berkaitan dengan isu-isu perkara-perkara yang lain, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya dengan menulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga dibolehkan untuk membuka mikrofon dan bertanya soalan yang ingin ditanyakan. Dan surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, surah An-Nur boleh kita jumpai pada susunan yang ke-24. Di dalam surah yang mulia ini, kita akan jumpai tema utamanya adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama yang Allah turunkan untuk kita semua adalah cahaya yang menerangi diri kita, cahaya yang menerangi ahli keluarga kita, adalah cahaya yang menerangi masyarakat. Isi kandungan surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Ayat 1 hingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan perkara-perkara keji yang kita diperintahkan untuk menjauhkan diri darinya. Dan yang kedua, mula dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan adab-adab bagi kita sebagai orang yang beriman, adab di dalam rumah dan adab di dalam masyarakat. Dan kita telah mempelajari bahwa adab yang paling penting adalah adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pada ayat-ayat yang tengah kita kupas sejak beberapa pertemuan yang lepas, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang adab kita kepada Allah Subhanahu
wa ta'ala, di mana kita telah meringkaskan 3 perkara yang menjadi adab kita yang patut ada pada diri kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana adab yang pertama adalah kita beriman kepada Allah. Adab yang pertama adalah kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, kita membesarkan Allah, mengagungkan Allah, menyebut nama Allah, berzikir kepada Allah. Dan yang ketiga adalah kita melakukan apa yang Allah suruh dan meninggalkan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala larang. Itu adab, 3 adab utama kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang kita akan kupas juga menjelaskan tentang perkara itu, di mana segmentasi ataupun pembahagian ayat-ayat ini, kenapa pada sebagian pertemuan kita membahas 2 ayat, 3 ayat, 5 ayat, 1 ayat. Segmentasi ini, pembahagian ini adalah merujuk kepada pembahagian yang digunakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala di dalam kitab tafsirnya. Artinya Al-Imam Ibnu Katsir, dia akan membahagi surah tersebut kepada beberapa segmentasi, kepada beberapa pembahagian. Dia akan kupas beberapa ayat, beberapa ayat, beberapa ayat. Dan ketika kita masuk pada bahagian ini, Al-Imam Ibnu Katsir hanya sebutkan ayat ini dan sebutkan tafsir yang ringkas. Sehingga insya Allah, apa yang kita akan kupas adalah perkara yang ringkas. Apa yang kita kupas adalah perkara yang tidak terlalu luas, tetapi ia menjadi asas di antara asas adab kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seperti biasa, saya ingatkan kembali kepada tuan-tuan dan puan-puan, 3 matlamat utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah, yang pertama, kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam ayat yang tengah kita kupas. Ini matlamat yang pertama. Setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam ayat-ayat yang tengah kita kupas, kita mengetahui apa maksudnya. Kemudian yang kedua, kita boleh memahami kupasan atau syarahan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil pengajaran. Kita boleh mengambil pengajaran yang memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayatnya tak panjang, kita mula akan masuk kepada bahagian pertama di dalam ayat ini. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad anzalna ayatin mubayyinat. Laqad, sungguh atau sesungguhnya. Laqad hakikatnya terdiri daripada 2 perkataan, la dengan qad. 2 perkataan ini, kedua-duanya memiliki fungsi yang sama, yaitu menegaskan, menguatkan. La bermaksud sungguh, la bermaksud benar-benar, qad pun demikian, bermaksud sungguh, bermaksud benar-benar. Perbezaan antara kedua perkataan ini, antara la dengan qad, meskipun kedua-duanya memiliki fungsi yang sama, yaitu kedua-duanya memiliki fungsi untuk memberikan penguat, penegas pada maksud ayat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbezaan antara keduanya adalah la yang bermaksud sungguh atau benar-benar atau sesungguhnya, ia digunakan lebih luas. Kita boleh gunakan la pada apa sahaja bentuk perkataan. Artinya selepas la, boleh kita sebutkan kata kerja, kata nama, preposition, apa sahaja selepas la boleh kita sebut. Sedangkan qad
berfungsi untuk memberikan penegasan pada kata kerja bentuk fi'il madhi, kata kerja yang menunjukkan perbuatan yang telah terjadi. Dan itu yang kita jumpai di dalam ayat ini. Allah sebutkan selepas perkataan qad, perkataan anzalna yang bermaksud kami telah menurunkan. Artinya qad berfungsi untuk memberikan penegasan, penekanan, penguatan pada berita tentang sesuatu yang telah terjadi pada masa yang lalu. Sesuatu yang telah berlalu. Kata kerja dalam bentuk past tense. Laqad, dua disebut. Lam yang merupakan penegas yang memiliki sifat yang umum, dan qad yang juga penegas, penguat, yang digunakan untuk menegaskan berita yang diungkapkan dalam bentuk fi'il, kata kerja, dalam bentuk past tense. Seperti yang kita jumpai di dalam ayat ini, perkataan anzalna yang bermaksud kami telah menurunkan. Pada perkataan anzalna, agak-agak apa perkataan yang bermaksud kami? Tentu tuan-tuan dan puan-puan yang telah hadir satu ketika dahulu dalam kelas bahasa Arab, dah pun mudah untuk mengesan bahawa perkataan na di dalam anzalna itu yang bermaksud kami. Dan ini banyak kita jumpai di dalam Al-Quran, di dalam doa-doa kita, perkataan yang diakhiri dengan na yang bermaksud kami. Kita dalam Al-Quran jumpai surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kita jumpai na yang bermaksud kami. Anzalna juga perkataan yang sama seperti yang disebutkan di dalam ayat ini. Anzalna bermaksud kami menurunkan atau kami telah menurunkan. Kita semua tahu bahawa yang menurunkan Al-Quran adalah Allah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat-ayat Al-Quran Allah menyebutkan perkataan kami? Kita dah sering mengupas maklumat ini. Kita tahu bahawa padanya ada dua hikmah yang besar. Yang pertama adalah hikmah yang lebih luas, berlaku pada semua perkataan kami yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkataan kami menunjukkan kebesaran dan keagungan. Artinya Allah Subhanahu wa taala membesarkan, mengagungkan dirinya dengan menggunakan perkataan kami. Dan yang kedua, yang ada pada sebagian ayat, kita boleh jadikan ayat yang tengah kita kupas ini sebagai salah satu contohnya. Allah menyebutkan perkataan kami pada perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan makhluknya, misalnya para malaikat, untuk melakukannya. Penurunan Al-Quran misalnya. Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan Jibril untuk membawa Al-Quran untuk disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mudah untuk kita memahami makna yang kedua dari penggunaan perkataan kami, kerana Allah Subhanahu wa taala tugaskan makhluknya untuk melakukan perbuatan tersebut. Anzalna, kami menurunkan, kami telah menurunkan. Ayatin, ayat. Perkataan ayat adalah bentuk jamak, bentuk plural dari perkataan ayah. Penambahan alif dengan ta pada perkataan ayat menunjukkan ia adalah bentuk jamak, bentuk plural, berarti banyak ayat. Kita pun sering mengupas bahawa perkataan ayah ataupun ayat di dalam Al-Quran ia digunakan untuk beberapa makna utama. Perkataan ayat di dalam bahasa Arab, perkataan ayat di dalam Al-Quran, kita akan jumpai ia digunakan pada beberapa makna utama. Makna yang pertama adalah ayat-ayat kitab.
ayat-ayat kitab. Jika kitabnya tengah menceritakan tentang Al-Quran, maksudnya adalah ayat-ayat Al-Quran. Jika kitab yang tengah diceritakan adalah kitab Nabi Musa, kitab Taurah, maka maksud dari ayat adalah ayat-ayat kitab Taurah. Ini makna yang pertama dari perkataan ayat yang kita jumpai di dalam Al-Quran. Makna yang kedua dari perkataan ayat adalah mukjizat. Mukjizat artinya bukti kebenaran seorang nabi, bukti kebenaran seorang rasul. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala juga gunakan perkataan ayat untuk maksud mukjizat. Sebagai contoh, sila tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Quran. Kita tengok di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan perkataan ayat untuk maksud mukjizat. Misalnya, sekejap kita cari. Kita cari ayatim bayyinat. Okey. Surah Al-Isra. Surah Al-Isra ayat 101. Surah Al-Isra ayat 101. Surah Al-Isra ayat 101 boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada muka surat 292. Surah Al-Isra ayat 101 boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada muka surat 292. Dan surah Al-Isra adalah surah 17. Surah 17 ayat 101. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, walaqad, wa bermaksud dan, laqad, ini yang tadi kita pelajari. Artinya jika tadi tuan-tuan dan puan-puan faham maksud perkataan laqad, maka pada ayat ini pun sama. Walaqad ataina, dan sungguh kami telah memberikan. Kami telah memberikan. Mana perkataan yang bermaksud kami? Jika tadi tuan-tuan dan puan-puan faham apa yang kita kupas, maka dalam ayat ini pun tuan-tuan dan puan-puan faham perkataan yang bermaksud kami. Ataina, kami telah memberikan. Musa, kami telah memberikan Musa, telah memberikan kepada Nabi Musa. Tis'a ayatim bayyinat, 9 mukjizat yang nyata. 9 mukjizat yang nyata. Artinya perkataan ayat di dalam Al-Quran, makna yang pertama adalah ayat-ayat kitab. Makna yang kedua adalah mukjizat. Tanda kebenaran seorang nabi, seorang rasul yang Allah Subhanahu wa taala zahirkan kepada umat manusia sebagai bukti, sebagai tanda kebenaran bahwa dia adalah orang yang dipilih oleh Allah, dilantik oleh Allah sebagai utusannya. Dan makna utama yang ketiga dari perkataan ayat adalah bukti atau tanda. Bukti atau tanda. Bukti atau tanda. Di sini misalnya kita jumpai di dalam surah Al-Baqarah, surah Ali Imran. Kita boleh tengok pada surah Ali Imran. Surah Ali Imran, surah 3, ayat 96 dan 97. Ayat 96 dan 97. Perkataannya ada pada ayat 97, tapi untuk kita memahami konteks ayat ini, kita perlu tengok pada ayat yang ke-96. Ia ada pada muka surat 62, surah Ali Imran, surah yang ketiga di dalam Al-Quran, ayat 96 dan ayat 97. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman,
inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudan lil alamin. Sesungguhnya rumah pertama yang dibuat untuk manusia beribadah kepada Allah adalah rumah yang ada di Bakkah, itu rumah yang berada di Mekah. Mubarakan, rumah yang Allah berikan padanya keberkatan. Wa hudan lil alamin, rumah yang akan memberikan dan membawa dari sana dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam petunjuk bagi seluruh alam. Fihi ayatum bayyinat. Pada rumah tersebut, pada tempat tersebut ada tanda-tanda yang nyata. Maqamu Ibrahim. Di antaranya adalah maqam Ibrahim. Apa maksud tanda-tanda yang nyata? Contohnya maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim adalah batu besar yang digunakan oleh Nabi Ibrahim sebagai tanda, sebagai pijakan untuk mengangkat batu-batu semasa membina Ka'bah. Pada batu tersebut, kerana ia lama digunakan oleh Nabi Ibrahim, ada kesan tapak kaki Ibrahim. Maka batu itu dinamakan Maqam Ibrahim, tempat Ibrahim berdiri. Perkataan maqam bermaksud tempat berdiri. Tempat Nabi Ibrahim berdiri untuk mengangkat batu, meletakkannya pada tempatnya sebagai tangga yang digunakan oleh Nabi Ibrahim. Dulu sebelum masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada masa atuk-atuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mekah pernah ditinggalkan oleh umat manusia. Sehingga kesan Ka'bah sudah hilang. Ketika mereka mencari di mana Ka'bah, satu-satunya tanda yang membuktikan kepada mereka bahwa itu adalah Ka'bah, sebab dah sebahagian besar tertutup dengan pasir, adalah Maqam Ibrahim. Batu yang padanya ada kesan tapak kaki Nabi Ibrahim. Mereka tahu dengan pasti bahwa itu adalah Ka'bah yang dahulu dibina oleh Nabi Ibrahim. Fihi ayatum bayyinat. Padanya ada tanda-tanda yang nyata. Okey. Kita dah tahu sekarang bahawa perkataan ayat sekurang-kurangnya di dalam Al-Quran ia digunakan untuk 3 makna utama. Maka perkataan ayat pada ayat ini mana satu? Apa makna yang tepat untuk perkataan ayat di dalam ayat yang tengah kita kupas ini? Laqad anzalna, sungguh kami telah menurunkan ayatin. Adakah ia bermaksud ayat-ayat Al-Quran? Betul. Ayat ini boleh kita terjemahkan, kita fahami, kita tafsirkan dengan maksud ayat-ayat Al-Quran. Sungguh kami telah menurunkan ayat-ayat Al-Quran. Atau ia juga boleh bermaksud mukjizat, sebab banyak mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain dari Al-Quran. Al-Quran itu sendiri adalah mukjizat. Selain Al-Quran, banyak mukjizat-mukjizat lain yang Allah berikan kepada Rasulullah. Bulan yang terbelah, air yang mengalir dari jari-jari Nabi sallallahu alaihi wasallam, batu yang bertasbih di genggaman tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan puluhan mukjizat-mukjizat yang lain yang direkodkan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi bukti bagi banyak di antara para sahabat untuk mereka percaya akan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain dari mukjizat yang terbesar yaitu Al-Quran. Atau makna yang ketiga, tanda-tanda, bukti. Sungguh kami telah menurunkan tanda-tanda dan bukti. Tanda-tanda dan bukti akan kebesaran Allah, keagungan Allah, keesaan Allah. Mubayyinat. Perkataan mubayyinat berasal dari perkataan bayan yang bermaksud jelas. Maka kita terjemahkan ayat ini dengan maksud ayat-ayat yang jelas.
Tapi ketika ia diubah suai kepada bentuk mubayyin, ia bermaksud menjelaskan, menerangkan. Mubayyinat, menerangkan, menjelaskan, ayat-ayat yang menerangkan, ayat-ayat yang menjelaskan, ayat-ayat yang menjadi bukti kebenaran Allah, ayat-ayat yang menjadi bukti kebenaran Rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan kepada kita. Maka ini menjadi satu perkara yang penting ketika tadi kita sebutkan bahwa adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala di antaranya adalah beriman. Dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, keimanan di dalam agama adalah sesuatu yang memerlukan bukti. Kita bukan saja percaya kepada apa sahaja yang disebut oleh orang. Agama memerlukan ayatim bayyinat. Bukti-bukti yang nyata, bukti-bukti yang menerangkan, bukti-bukti yang menjelaskan. Apa bukti bahwa ini adalah nama Allah? Apa bukti bahwa itu adalah sifat Allah? Apa bukti bahwa ini adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Semua di dalam agama adalah sesuatu yang perlu dibuktikan. Karena Allah Subhanahu wa taala jelaskan di dalam ayat ini, laqad anzalna ayatim mubayyinat. Sungguh kami telah menurunkan ayat-ayat yang jelas lagi menerangkan. Berkaitan dengan bahagian pertama dari ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan ringkas beliau menyebutkan Allah Subhanahu wa taala menyebut bahwa dia menggerakkan maaf, ini sarahan yang lepas. Oke. Allah Subhanahu wa taala juga membimbing orang-orang yang memiliki akal yang waras, hati yang tajam, dan pandangan yang jernih agar benar-benar memahami dan menghayatinya. Sebelum ini ada perkataan yang tidak masuk dalam slide, saya akan baca dari nota yang saya telah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ada dalam nota, dia tak masuk dalam slide yang saya kongsikan di sini. Imam Ibnu Katsir mengatakan, Allah menegaskan bahwa Allah telah menurunkan dalam Al-Quran banyak sekali hukum hakam. Allah menjelaskan bahwa di dalam Al-Quran Allah telah menurunkan banyak sekali hukum hakam, ayatim mubayyinat. Maka segala perkara yang berkaitan dengan hukum hakam di dalam agama, ianya memerlukan bukti, ianya memerlukan dalil, ianya memerlukan ayatim mubayyinat. Juga banyak hikmah dan perumpamaan yang jelas serta sangat kukuh. Itu yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Kemudian selepasnya Imam Ibnu Katsir mengatakan, Allah juga membimbing orang yang memiliki akal yang waras, ulul albab, memiliki hati yang tajam, ulil nuha, dan memiliki pandangan yang jernih, ulul absar, agar mereka benar-benar memahami dan menghayatinya. Memahami Al-Quran, menghayati Al-Quran. Dan apa yang kita tengah lakukan adalah bahagian dari usaha kita untuk memahami Al-Quran dan menghayati kandungan yang ada di dalamnya. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala menutup ayat ini dengan firman-Nya, Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wallahu, dan Allah, yahdi, memberi petunjuk, membimbing, memimpin. Yahdi, memberi petunjuk, membimbing, memimpin. Mayyasha, man bermaksud sesiapa, yasha bermaksud dia mahu, dia berkehendak, dia kehendaki, ila, ke atau kepada, siratim mustaqim, jalan yang lurus.
Allah memberikan petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki ke dalam jalan yang lurus. Apa yang dimaksud dengan jalan yang lurus? Bagaimana kita boleh pastikan bahwa kita semua tengah berada di dalam jalan yang lurus? Boleh jadi ada orang menyangka bahwa dirinya berada di dalam jalan yang lurus, tapi hakikatnya dia tengah terpesong. Boleh jadi ada orang yang menyangka bahwa Allah telah memberikan kepadanya petunjuk ke jalan yang benar, tapi hakikatnya dia berada di jalan yang salah. Macam mana kita boleh tahu? Macam mana kita boleh kenal pasti bahwa jalan yang kita lalui adalah jalan yang lurus? Macam mana kita boleh tahu bahwa jalan yang kita tengah lalui adalah jalan yang benar? Tentu hanya ada satu jalan. Kembali kepada bahagian pertama dari ayat ini. Laqad anzalna ayatim mubayyinat. Sungguh kami telah turunkan ayat-ayat yang memberikan penjelasan. Kita kena cari ayat-ayat tersebut. Kita kena himpunkan penjelasan-penjelasan tersebut. Utamanya penjelasan dari Nabi SAW tentang ayat-ayat Al-Quran, agar kita tahu dengan pasti bahwa pegangan kita adalah pegangan yang lurus. Jalan yang kita lalui adalah jalan yang lurus. Jalan yang kita lalui adalah jalan yang benar. Dari apa yang tadi kita pelajari, dari apa yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, kita boleh membuat dua kesimpulan utama ini. Kesimpulan yang pertama adalah ayat-ayat Allah bukan setakat bacaan. Al-Quran bukan setakat kita baca. Membaca Al-Quran betul, dapat pahala, dapat kebaikan pada setiap huruf yang kita baca. Meskipun bacaan kita masih terputus-putus, kata Rasulullah SAW, lahu ajran, tetap dapat dua balasan, tetap dapat dua pahala, meskipun bacaan kita tak berapa cantik. Tapi ayat-ayat Allah, Al-Quran utamanya bukan sekadar bacaan, tapi penjelasan yang terang, penjelasan yang kukuh, penjelasan yang tiada kesamaran padanya. Al-Quran memberi keyakinan bahwa akidah Islam dibina di atas dalil yang jelas, bukan berasaskan kepada andaian. Dan yang kedua, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala tutup dengan janji bahwa Allah memberi petunjuk ke jalan yang lurus. Jalan yang lurus, akidah, keyakinan ialah kompas yang memastikan kita tidak menyimpang daripada tujuan hidup yang sebenar. Maka dari sini kita memahami dari ayat yang kita pelajari, dari ayat yang tengah kita kupas, bahwa penting untuk kita menjadikan petunjuk yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan sebagai pegangan untuk kita mengenal pasti bahwa keyakinan yang selama ini kita yakini adalah sesuatu yang betul. Keyakinan yang kita yakini adalah sesuatu yang berasaskan kepada ayatim bayyinat, kepada ayat-ayat yang terang, nyata di dalam Al-Quran, berasaskan kepada petunjuk dari Nabi SAW. Tentu susah bagi kita untuk menghimpunkan ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang akidah yang betul. Tentu tidak mudah bagi kita untuk menghimpunkan hadis-hadis dari Nabi SAW untuk kita mencapai pada keyakinan yang betul tentang perkara-perkara yang mesti diyakini oleh orang-orang yang beriman. Kerana perkara itu, maka kita merasa bahwa kita perlu belajar. Maka saya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya mencadangkan untuk kita bersama-sama menjelang masuk bulan Ramadan ini untuk mengkaji satu kitab yang secara khusus ditulis oleh penulisnya berkaitan dengan isu yang tengah kita kupas ini, isu yang tengah kita pelajari ini. Kitab yang kami cadangkan untuk kita bersama-sama mengkajinya adalah
kitab ini kitab Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilur Rasyad yang disusun oleh Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Kitab ini adalah seperti yang tertulis di sini. Kitab ini adalah kitab Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilur Rasyad. Kitab yang disusun untuk menjelaskan tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan dalil dari Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW, dan riwayat-riwayat dari para sahabat Nabi SAW. Dan kandungan kitab ini meliputi tentang isu-isu utama di dalam akidah, di dalam keyakinan berkaitan dengan tauhid, berkaitan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, nama-nama Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Imam Al-Baihaqi himpunkan di dalam kitab ini nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan memberikan kepada kita syarahan yang ringkas, yang mudah untuk kita fahami, untuk kita mengenali maksud di sebalik nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga di dalam kitab ini mengupas tentang rukun iman, tentang qada dan qadar, tentang syafaat dari Nabi SAW, tentang bagaimana sikap kita kepada ahli keluarga Rasulullah SAW, kepada para sahabat Nabi SAW, kepada para al-khulafa ar-rasyidin, serta di dalam kitab ini mengajarkan penolakan terhadap golongan orang-orang yang menyimpang dari petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Siapakah Al-Imam Al-Baihaqi yang menulis kitab ini? Al-Imam Al-Baihaqi, atau nama beliau adalah Abu Bakar Ahmad bin Al-Husain Al-Baihaqi, adalah seorang tokoh ulama hadis yang terkenal, tokoh dalam hadis dan juga dalam ilmu fiqh. Beliau dilahirkan pada tahun 384 di satu negeri yang dahulu bernama Baihaq, satu negeri yang sekarang masuk dalam pentadbiran kerajaan Iran, dan beliau meninggal dunia pada tahun 458 Hijriah. Al-Imam Al-Baihaqi di antara ulama yang banyak menghimpunkan hadis-hadis dari Nabi SAW. Di antaranya adalah dalam kitab As-Sunan Al-Kubra, di mana di dalam kitab ini Al-Imam Al-Baihaqi himpunkan lebih dari 21.000 hadis-hadis yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Beliau juga menyusun kitab yang dikenal dengan nama Al-Asma wa Sifat, yang menghimpunkan hadis-hadis tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Adapun kitab yang insya-Allah kita akan kupas menjelang dan di bulan Ramadan ini adalah kitab Al-I'tiqad, yang beliau himpunkan dari kitab-kitab lain yang telah ditulis oleh beliau berkaitan dengan isu-isu akidah. Artinya Al-Imam Al-Baihaqi ada menulis kitab nama-nama dan sifat Allah. Beliau juga menulis kitab tentang qada dan qadar. Beliau juga menulis kitab tentang hari kiamat. Beliau juga menulis kitab tentang tanda-tanda dan bukti-bukti kebenaran Nabi. Dari semua kitab-kitab yang beliau tulis, beliau himpunkan maklumat-maklumat yang penting di dalam kitab yang insya Allah kita akan kupas ini. Apa tujuan kita menganjurkan khusus kitab Al-Imam Al-Baihaqi ini? Ini bertujuan untuk memberikan kefahaman yang sistematik dan mendalam melalui pegangan akidah yang sahih, akidah yang berasaskan kepada ayat-ayat Al-Quran yang disebutkan, riwayat-riwayat hadis dari Nabi SAW, dan kefahaman yang diwarisi sejak generasi awal terdahulu. Kita boleh belajar di mana sahaja kita berada tanpa batasan geografi. Objektif utama yang pertama adalah memahami prinsip-prinsip akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan rujukan klasik yang mu'tabar. Al-Imam Al-Baihaqi di antara ulama mu'tabar yang diakui keilmuan dan kesalehannya
oleh ulama generasi bergenerasi. Dan yang kedua, mendedahkan kita semua kepada hujah-hujah naqli, dalil agama dari Al-Quran dan hadis Nabi SAW, dan memahaminya melalui logik dalam mempertahankan akidah. Yang ketiga adalah menyediakan platform pengajian yang fleksibel tapi berdisiplin melalui aplikasi Zoom. Dan yang keempat, menghidupkan budaya mengkaji kitab turath. Kitab turath maksudnya adalah kitab klasik, kitab yang disusun oleh ulama-ulama generasi terdahulu. Maklumat berkaitan dengan program yang insya Allah kita akan jalankan ini, ia adalah program Ihya Ramadan. Seperti biasa, kita akan mula beberapa masa sebelum masuk bulan Ramadan dan kita akan tutup majlis sebelum raya. Dan ia adalah pengajian kitab bersiri, maknanya kita akan bahas dalam beberapa pertemuan. Kitab yang kita akan bahas adalah kitab Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilur Rasyad, atau yang kita ringkas dengan nama kitab Aqidah Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah. Tempoh masa yang kami cadangkan untuk membuat kelas ini adalah 12 sesi, bermula insya-Allah 9 hari bulan Februari, dan artinya 2 minggu sebelum Ramadan, dan akan berakhir 17 ataupun 18 bulan Maret, beberapa hari sebelum Hari Raya. Ada 2 cadangan masa, sama ada pagi hari atau petang hari. Jika pilihan kita nanti adalah pagi hari, akan jatuh pada hari Isnin dan Selasa. Setiap minggu hari Isnin dan hari Selasa pukul 3.30 sehingga pukul 10. Dan pilihan yang kedua adalah hari Isnin dan hari Rabu pukul 2.30 hingga pukul 4 petang. Sebagai contoh, ini di antara isi kandungan dari kitab yang disusun oleh Imam Al-Baihaqi. Pada sesi yang pertama nanti insyaAllah yang kita akan kupas adalah kewajiban pertama di dalam agama, perkara yang mesti kita ketahui sebagai orang yang beriman, perkara pertama yang wajib untuk kita akui. Imam Al-Baihaqi sebutkan berkaitan dengan isu ini, berkaitan dengan bab ini, dalil-dalil dari Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW tentang kewajiban kita untuk mengenal Allah. Mengenal Allah dengan betul, dengan ayatim bayyinat, dengan ayat-ayat yang terang, ayat-ayat yang nyata, ayat-ayat yang memberikan penjelasan yang nyata. Bab yang kedua, dalil kejadian alam dan keesaan Allah. Imam Al-Baihaqi menyebutkan bukti-bukti yang rasional, bukti-bukti yang mudah untuk difahami dengan akal kita, dan juga wahyu dari Al-Quran tentang penciptaan alam dan keesaan Allah. Contoh, ini sesi yang kedua, bab ketiga, keempat, dan kelima tentang nama-nama dan sifat Allah. Di situ Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah ta'ala menyebutkan tentang ayat-ayat dan hadis tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pada bab yang keempat, ini yang sangat menarik, Imam Al-Baihaqi sebutkan beberapa riwayat yang menghimpunkan nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala, dan dia kupas secara ringkas namun mudah untuk difahami maksud dari nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala. Pada bab yang kelima, menjelaskan tentang sifat zat Allah subhanahu wa ta'ala dan sifat perbuatan. Apa beza antara zat dengan perbuatan? Perbuatan maksudnya apa yang Allah lakukan. Allah mencipta, Allah memberi rizki, Allah menghidupkan, Allah mematikan, Allah menurunkan Al-Quran, Allah memberi petunjuk. Itu maksud dari sifat-sifat perbuatan Allah. Adapun sifat zat adalah sifat yang hakiki ada pada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala maha hidup, Allah subhanahu wa ta'ala maha berkuasa, itu adalah sifat zat Allah. Maka ini di antara tema-tema yang disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi di dalam kitab Al-I'tiqad tersebut, yang insya Allah
kita akan jadikan sebagai kitab utama. Kerana kitab ini saya tak lagi jumpai mana-mana terjemahannya, maka saya akan berusaha untuk menterjemahkan kitab ini sebelum tempoh masa tersebut, sehingga ketika nanti kita memulakan kelas, tuan-tuan dan puan-puan sudah memiliki rujukan terjemahan dari kitab Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilir Rasyad yang insya-Allah menjadi terjemahan pertama kitab ini ke dalam bahasa Melayu. Wallahu taala a'la wa alam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa maklumat, apa-apa informasi tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan melalui nombor 011 522 341 11. Semoga kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan khususnya saya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk boleh secepat mungkin menterjemahkan kitab ini agar boleh kita jadikan sebagai rujukan utama di dalam memahami ayatim bayyinat, ayat-ayat yang nyata yang menjelaskan tentang kebesaran Allah, sifat-sifat Allah dan perkara-perkara di dalam keimanan dan akidah yang mesti diketahui oleh setiap orang yang merasa bahwa dirinya adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seperti biasa dalam majlis ini kita akan menjawab beberapa soalan. Ada satu soalan yang masuk kepada saya melalui grup Q&A. Ini berkaitan dengan silaturahim. Puan yang bertanya menyebutkan tentang satu hadis yang terjemahannya adalah Allah melihat kepada hamba-hambanya pada malam pertengahan dari bulan Sya'ban. Maka Allah memberikan ampunan kepada semua hamba-hambanya kecuali kepada dua orang. Allah memberikan ampunan kepada semua hambanya kecuali dua. Orang musyrik, orang yang melakukan syirik, orang yang menyekutukan Allah, dan orang yang bermusuhan. Soalannya, adakah yang bermusuh termasuk sesiapa yang memutuskan silaturahim dalam zaman sekarang? Adakah meliputi kita blok number telefon kontak kita? Adakah itu termasuk memutuskan silaturahim? Kemudian soalan selanjutnya, adakah membenci seseorang itu meliputi perasaan yang tidak senang dengan tingkah laku? Jadi lebih baik kita tidak berhubung dengannya untuk mengelak berlaku sebarang yang tidak diingini seperti misunderstand niat kita. Oke, intinya dua perkara yang disebutkan di dalam soalan ini. Yang pertama berkaitan dengan silaturahim. Jawaban ini saya dah tulis di sini. Ini saya ringkaskan dari apa yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami ketika beliau mengupas tentang dosa-dosa besar. Salah satu dosa besar yang disebut oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam kitab Az-Zawajir adalah memutuskan silaturahim. Dan di antara hadis yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Hajar adalah apa yang disebutkan oleh puan tadi di dalam soalan. Hadis tersebut yang menyebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kecuali kepada dua orang, yaitu orang yang musyrik dan orang yang memutuskan ataupun orang yang bermusuhan. Itu dimasukkan juga oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam kitab Az-Zawajir, dan beliau memberikan penjelasan bahwa memutuskan silaturahim bukan saja dengan melakukan perbuatan yang jahat secara langsung kepada orang lain, tapi ada bentuk-bentuk yang lain. Kita boleh ringkaskan 6 bentuk memutuskan silaturahim. 6 bentuk memutuskan silaturahim. Yang kedua, tidak mengucapkan salam dan tidak datang untuk menziarahi, meskipun ada kemampuan untuk melakukannya. Jika berjumpa tak ucapkan salam, itu menunjukkan kita memutuskan silaturahim dengannya. Kita tidak pergi menziarahi padahal ada kemudahan, ada kelapangan
itu tanda kita memutuskan silaturahim. Ini yang pertama. Tidak mengucapkan salam ketika berjumpa dan tidak menziarahi padahal kita ada kelapangan dan kemudahan untuk melakukannya. Yang kedua, memutuskan ataupun membatalkan perbuatan baik yang biasa kita lakukan kepadanya. Kita cancel perbuatan baik yang biasa kita lakukan kepadanya. Jika selalunya kita akan setiap bulan akan berikan hadiah kepadanya, kemudian tanpa ada alasan yang syar'i, tanpa ada sebab, kita tak buat lagi. Itu kata Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, masuk di antara memutuskan silaturahim, artinya membatalkan perbuatan baik yang biasa kita lakukan kepada saudara kita. Yang ketiga adalah berpaling ketika dia tengah memerlukan bantuan. Kita biarkan dia kesusahan, padahal kita ada kemampuan untuk membantunya. Itu bentuk yang ketiga, memutuskan silaturahim. Bentuk yang keempat adalah menyakiti. Ini bentuk memutuskan silaturahim yang paling buruk. Mengucapkan kata-kata kesat, melakukan perbuatan yang menyakiti, itu bentuk yang keempat yang paling buruk dalam bentuk memutuskan silaturahim. Yang kelima adalah permusuhan yang berterusan. Permusuhan yang berterusan maksudnya adalah tiada sesiapapun lagi yang boleh mendamaikan kita dengannya. Meskipun dia dah minta maaf, dia dah menyesal, tapi kita tetap memusuhinya, maka itulah bentuk memutuskan silaturahim. Dan yang keenam, at-tahawul min adatin hasanah ila hajran. Maksudnya adalah bertukar dari perbuatan baik kepada perbuatan buruk. Dulu selalu buat baik, bertukar kepada perbuatan buruk. Ini 6 bentuk contoh memutuskan silaturahim. Sekarang kita masuk kepada soalan tadi. Adakah kita blok seseorang dari kontak kita di dalam WhatsApp ke masuk di dalam memutuskan silaturahim? Dari apa yang tadi kita sebutkan, ada perkara yang berkaitan dengan sabab syar'i. Jika perkara yang kita lakukan tiada sebab syar'i. Tiada sebab syar'i maksudnya tiada perkara di dalam agama yang membenarkan kita untuk melakukannya. Maka itulah memutuskan silaturahim. Tapi jika ada sebab, apa contoh sebab syar'i yang membolehkan kita untuk melakukan perkara seperti tadi, memutuskan silaturahim sebahagia dari perkara yang tadi sebahagian disebutkan? Contoh dalam perkara yang syar'i adalah apabila orang tersebut akan selalu mengajak kita, menyeru kita untuk melakukan perbuatan dosa. Jika dekat dengan dia, selalu diajak untuk melakukan perbuatan dosa, maka memutuskan silaturahim dalam keadaan seperti itu ada sebab syar'inya. Sebab jika dekat dengannya akan selalu melakukan perbuatan dosa ataupun dibawa dan diajak untuk melakukan perbuatan dosa. Duduk dengannya, dia akan selalu cerita tentang keburukan orang, cerita tentang dosa, cerita tentang maksiat. Menjauhkan diri dari keadaan seperti itu adalah lebih utama, kecuali jika kita kuat dan kita mampu memberikan kesan yang baik dan membetulkan kesilapan orang tersebut. Kemudian yang kedua, yang boleh menjadi sebab syar'i adalah seperti yang tadi disebutkan oleh Al-Imam Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, di antara perkara yang menjadi al-qati'ah, memutuskan silaturahim, adalah bertukar dari keadaan yang baik kepada keadaan yang buruk tanpa sebab syar'i, tanpa sebab yang syar'i. Artinya di antara sebab yang syar'i adalah jika perkara yang terjadi jika kita dekat dengannya adalah membawa kepada permusuhan dengan orang lain. Tadi melakukan dosa, yang ini pula jika kita dekat dengan dia mesti akan memusuhi semua orang yang lain.
Sehingga jika ada sebab syar'i, tentunya lebih utama untuk kita menjaga jarak dengannya, lebih utama untuk kita tidak dekat dengannya, lebih utama untuk kita menjauhkan diri darinya. Melainkan jika ada kekuatan pada diri kita untuk memberikan kebaikan dan kesan yang baik, nasihat yang baik, sudah tentu itu perbuatan yang terbaik. Wallahu ta'ala a'la wa alam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang boleh saya kongsikan, dan seperti biasa ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa soalan sebelum kita tutup majlis ilmu ini. Jika tidak, ini yang saya boleh sampaikan. Syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Syukran, tuan. Waalaikumsalam. Terima kasih, Ustaz.